3 tolak 2, 1. Ya. Lepas tu, kita turunkan nombor 6 ni. Dekat tepi 1. Ya, letak kat tepi 1. 16. Okey, sifir 2. 2 darab berapa dapat 16? 2 darab. Okey, kira sifir 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Okey, berapa? 2 darab. 8. 8. Okey, dua tulis 8 kat atas ni. 8. Dekat atas mana? Ni, kat atas ni. Nampak tak ni? 36. Atas 6 tu. Lepas tu tulis kat bawah ni. 16. 2 darab 8. 16. Jadinya jawapan dia 18. Okey. Untuk soalan yang kedua. Okey dah. Soalan dua. Soalan yang kedua. 603 darab 3. Bahagi 3. Bahagi 3. Okey, kita terus buat dalam bentuk untuk bahagi. 603 bahagi dengan 3. Okey. Sifir 3. Sifir 3. 3 darab berapa dapat 6? 3. 3. 2. Sifir 3. 3. 6. Okey, 3 darab 2 sama dengan 6. Sama dengan 6. Okey, sini kita tolak, dia jadi kosong. Okey, kita turunkan kosong ni. Kosong, kita turun kosong ke bawah. Ya. Yeah. 3 darab berapa dapat kosong? 3 darab kosong 3. Ya, 3 darab kosong. Kosong. Okey, lepas tu kita turunkan 3 ni. 3 darab 1 sama dengan 3. Alamak, tak nampak ke sini. Ada aku lepas dia tambahan. 3 kat sini. Okay. Lepas tu nombor 3. Nombor 3. Apa soalan nombor 3? 840 darab 5. Darab? Bahagi 5. Bahagi dengan 5. Okey. Sekejap. Ustazah, jadi jawapan nombor 2 tu 202. Tengok dah. 201. Dah. Jawapan nombor 2 ni 201. Okeylah. Okey, tadi apa 800? 840. 840 bahagi dengan 5. Bagi mau. Okey. Buat dalam bentuk tu 840 bagi dengan 5. Dah. Okay. Sifir 5. Ingat, dia kena ambil yang lebih kecil daripada nombor mula-mula ni. Okey. 5 darab berapa?
Okey, kalau baca, cuba baca CV 5. 5. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Ha. Okey. Sekarang ni 8 dengan 5. 8 ni ada tak dalam CV 5? Tak ada. Tak ada, kita ambil yang kecil. Yang kecil apa dia? 5. 5. 5 darab 1 sama dengan 5. Okey, 8 tolak 5 berapa? 3. 3. Tulis kat sini 3. Okey. 4 tu kita turunkan dia. Dekat tepi 3. Ya, Alif. Ah, betul. 4 tu turun kat tepi 3. Okey, sekarang ni 34 ada tak dalam CV 5? Tak ada. Dia ada berapa yang terdekat? 30. 30. 5 darab berapa 30? 6. 5 darab 6. 6 darab 5. 30. Okey, sekarang ni kita tolak 34 tolak 30 jadi 4. Kosong ni kita turunkan ke bawah. Tepi 4. Ya, letak tepi 4. Okey, 5 darab berapa sama dengan 40? Dalam CV 5 kira 40 tu yang ke berapa? 5 8. 8. 88. 8. 5 darab 8 sama dengan 40. 40. Ya. Kita tolak jadi kosong. Okey, jawapan dia 168. Okey. Jadi jawapannya 168. Okey, nombor 4. Nombor 4 berapa? Apa soalan dia nombor 4 tadi? 1200 bahagi dengan 6. 1200 bahagi dengan 6. Okey, sama dengan. Kita tukarkan dalam bentuk yang tepi ni. 1200 bahagi dengan 6. Okey, CP 6. Kalau 1 ni kecil daripada 6, kita ambil 2 nombor ni. Kita ambil 2 nombor ni. 12. Okey. 6. Cuba baca CV 6. 6, 12. 18. 6, 12, 18. 24. Lepas tu? 30, 36. Okey, sekarang ni 12. Ada tak dalam CV 6? Ada, ada. Ada, okey. Nombor berapa? 12 ni dalam CV 6? 2. 2 darab 6. Okey, 2 darab 6 sama dengan 12. Okey, 2 ni letak ke atas 2. Anas? Ya? Main apa? Okey. 2 ni letak atas nombor 2 atas ni. Ya. Tak boleh letak kat 1 ni. Sebab kita kira 12. Okey, terus sini tulis 12. Bila tolak, dia jadi kosong. Lepas tu kosong ni kita turunkan kat bawah ni. Kat bawah. 6 darab 6 darab berapa dapat kosong? Kosong. 8. Kosong. 6 sebarang nombor
darab dengan kosong, kita akan dapat kosong. Okey, 6 darab kosong, jawab dia kosong. Lepas tu kosong ni, kosong ni kita turun ke bawah. Dah. Okey, dia jadi kosong. Lepas tu kosong juga kat sini. Untuk senang, ingat macam ni. Kalau ada kosong, kita tengok berapa kosong dia. Kita bahagikan nombor depan, lepas tu tulis ada berapa bilangan kosong. Boleh? Okey, lagi 3 soalan. Lepas tu habis. Okay. Dah siap kan? Mari mana tunjuk soalan yang kelima pula. Okay, jadi jawapannya yang... 200 lah. Jawapannya 200. Ya, 200. Okey, nombor 5. 5,000. 5,000. Sekejap. 5,004 bagi dengan 9. Bagi dengan 9. Bagi dengan 9. Okey, tukarkan dalam bentuk. Okey, 5. 5,004 bagi tulis tempat kosong ke? Ha? Tulis tempat kosong ke? Ya, yeah, tulis tempat kosong kat bawah tu. Okey, 9. Okay. Pipi 9. Ada tak 50? Tak ada. Ha? Ada ke tak? Tak ada. Dia ada 45. 45, 9 darab berapa 45? 9 darab 5. 45. 45. 5 tu letak dekat mana? Apa dia? 5 tu letak dekat letak dekat mana? 5 tu letak kat sini. 5 tu letak kat tu atas, nampak kosong. Tak? Atas kosong. Atas kosong. Ini ya. Okey, dah. Sini ke? Nampak Azril? Sini. Ya, okey. Okey, lepas tu kosong ni, betul lah, kosong tolak 5. Boleh ke tak? Tak boleh kan? Tak. Okey, kita pinjam dengan sebelah ni. 5 ni kita pinjam, dia jadi 4. Ni kosong jadi 10. Okey, 10 tolak 5. 10 tolak 5 sama dengan 5. Saya terkeluar. Okey, tak apa, sambung. Bateri saya dah nak habis. Okey. Pergi cas, pergi cas. Cepat sikit. Okey, kosong tu kita turun. 50 lagi. Tak ada. Kita tulis lagi 5 kat sini. Dia jadi 45. Boleh. Lepas tu, ni baki dia. Okay, 5 kat sini, turun 4. Okay, 4, 54. Ada tak dalam CV 9? Tak ada. Kira 9, ada. 18, 27, 36, 45, 54. Yang keberapa? Ada. Yang ke-6. Okey, 9 darab 6 sama dengan 54.
So jawapan dia 556. Lima. Ya. Yeah. Kenapa ni 45 ke apa ni? Yang mana? Ha, 45. Dekat bawah 45 ni. Ya, dekat bawah 45 ni yang ni. Yang pertama tu ke? Yang pertama ni, bila kosong tolak 5 kan 5. Lepas tu turun balik sini 50. Kan tak ada 50 dalam sifir 9. Kan ada 45. Sebab tu lah nak tolak tu ni potong ni. Jadi jawapannya 556. Ya, yeah, 556. Okey, lagi 2. Okey. Okey, soalan nombor 6. Apa dia soalan nombor 6? Ah, 180 apa? Enggak, bagi 180 bagi 10. Okey, sama dengan. Okey, bila buat macam ni. Okey. 10. 10 darab 1 sama dengan 10. Lepas tu baki dia bila kita tolak 8 tolak 0, 8. Bila turun kosong ni 80. Jadi 10 darab 8 sama dengan 80. Okay. Sama dengan 80. Ya, yeah, jadi jawapan dia 18. Okey. Pak, tunggu saya. Okey, sila. Kalau soalan yang ketujuh, 4,700. 4,700 bahagi 100. Ya. Yeah. Okey. Okey. 4,700 bahagi dengan. Ustazah, nombor 400 tu tulis kat bawah. Ah, 4,700. Okay. 4,700 bahagi dengan 100. Okey, tengok 100. Maknanya 400. Sini 4. Jadi 400. Sekejap. Dia 400. 400. Okey, bila tolak kosong tolak kosong, kosong. 7 tolak kosong, 70. Eh, 7. Okey, turunkan kosong. Berapa ni? 100 dah berapa jadi 700? 700. Jadi jawapan dia kosong. Yang jawapan dia 47. 47. Ya. Yeah. Okey. Faham. Faham. 7. Okey. Terima, saya baru nombor ke-6. Ah, baru nombor 6, okey. Terima, tadi saya punya habis cas. Lepas tu saya terkeluar dua kali. Kata kamu buka balik ah. Chef dengan buka balik. Uish, bahaya. Okey. Aziz, okey Aziz. Aziz.
Anas berapa? Berapa? Okey. Betul ke satu? Anas, bunyi aku, bunyi kau tadi apa? Azrin, dah siap ke Azrin? Siap. Anas siap. Okey, Anas siap. Okey. Jatuh sikit. Kamu dah siap? Faham? Walimah, tunggu saya. Ya. Walimah. Okay. Alif tak siap lagi. Alif. Baru nombor ketujuh. Okey. Azril faham ke? Anas faham? Faham. Okey. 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 Okay. Aisyah. Aziz. Aziz. Aziz tu apa? Al-Aziz wal-Aziz. Okey, dah siap? Dah. Punya Anas sembang. Dah. Alif dah? Dah. Belum. Belum. Baru buat nombor ketujuh. Nombor ketujuh. Okey, nanti buat kalau yang ada buku. Kalau yang ada buku aktiviti, buat latihan muka surat 42 dan 43. Bukan aktiviti 42 dengan 43.